Oke, saya rasa kita mulakanlah kan cikgu tuh. Teruskan saja. Oke, hanya sebelum kita mula, saya minta kerjasama semua sebab ini kelas saya mau lebih kepada saya mau dengar jawapan daripada pelajar dan kita sama-sama cari penyelesaiannya. Boleh kan? Jadi tolong respon ya, Ya. kelas. Ya. Respon Boleh. saja. Kalau on mic saja terus pun boleh. Terus on mic pun boleh, tidak ada masalah. Oke, kemudian satu saya minta kebenaran, saya akan mulakan rekod sekarang. Tidak ada masalah. Oke, so saya mulai rekod. Oke, kemudian satu lagi ialah kalau boleh minta bantuan semua, tutup semua buku dengan tutup semua nota. Jangan rujuk mana-mana. Kita mau cuba selesaikan masalah ini dengan hanya pengetahuan kamu. Boleh kan? Sekejap, saya mau tulis dulu nama semua pelajar. Zulazmizam, ada Muhammad Isya, ada Raini, ada Sukteng. Oh, ada juga kok pelajar Cina di DIPA. Di kelas Siapa saya lagi? juga. Oh, oke. Nurul Atika, Nur Rashikin, Safina. Oke. So sekarang kita mulakan kelas lah. Oke, iaitu untuk kita jadikan transistor sebagai switch, boleh bagikan situasi yang kita perlukan pada akhirnya. Zuasnizam. Zuasnizam boleh on mic sekejap? Ya, cikgu ya. Oke, bagi contoh kita guna transistor ini untuk apa? Situasinya. Transistor ni dia boleh guna untuk switch. Untuk loceng. Oke, switch apa? Loceng, kita mau bunyikan loceng bila? Bila? Okey, kita mau guna bunyi loceng untuk kebakaran. Kebakaran, oke. Maksudnya kita mau bila ada kebakaran. Bila ada kebakaran, akhirnya kita mau apa? Loceng berbunyi. Iya, loceng berbunyi. Oke, itu satu. Satu lagi? Satu lagi kita mau hidupkan lampu pada waktu malam. Malam, oke. Thank you very much. So, pada malam, kita mau hidupkan lampu. Oke, maafkan tulisan cikgu ini lama sudah tak menulis. Oke, thank you. Oke, next, Muhammad Isya. Muhammad Isya, boleh on mic sekejap? Tak dengar? Dengar kah? Muhammad Isya? Tak, dia tak on mic. Tak apa. Oke, next, Raini, boleh on mic sekejap? Boleh, cikgu. Ini tak dengar. Kamu Hello, dengar? boleh. Oke. Jadi sekarang ini situasinya. Boleh ya? Oke, bagus. Oke, teruskan. So sekarang macam mana kita mau cipta lita yang boleh kita capai malam ini? Pertama sekali, untuk transistor, apakah sifat yang penting untuk yang kita boleh gunakan? Apa kamu tahu tentang transistor? Ada apa sifat-sifatnya? Mempunyai 3 terminal. Oke. Lepas itu? Cakap saja. Ini apa? Teruskan saja. Macam tak off-nya je. Tersekat-sekat kan, lainnya tak bagus kan? Iya. Saya kan? Tak dengar. Sekejap. Ya. Tak. You give me your earphone. Mau ciri-ciri litar, cikgu. Ya. Beritahu Ciri-ciri transistor dulu. Transistor Ciri-ciri dulu. Apakah sifat-sifatnya yang special? Ialah
Specialnya, sorry cikgu, saya tidak tahu. Tak apa. Oke, ada siapa tahu? Septeng, boleh respon Septeng? 3 komponen, tapak, pengeluar, dan Pengumpul. Saya Ya, pun lupa pengumpul. namanya sudah. Oke. Kemudian apa sifat-sifatnya bila dia ada arus mengalir dan sebagainya? terbahagi kepada 2, NPN dan PNP. Oke. Lepas tu? Saya mana tu? Setting itu kan. Lulus tak Septeng? Apa-apa yang kamu ingat? Sekarang apa cikgu? Oke, Zul Asmizana. Oke. Transistor ini apakah sifat yang kita boleh gunakan untuk mencapai maklumat kita tadi? Sifat transistor dia Iya. mesti ada arus. Ada arus di mana, Bagus? Dia mesti ada arus Arus mana? dekat. Apa cikgu? Ya, Arus ada apa? dua kan, ada sini dengan sini kan? Ah. Dia ada dua arus kan, satu sini. Dia mesti ini ada katanya arus apa? dari tapak, apa? arus tapak. Oke. Arus tapak ada, lepas itu Lepas tu dia mesti ada dia mesti ada apa ya namanya? Kejap, cikgu. Pengeluar. Iya, itulah. dia ada arus tapak. Oke, so bila dia ada arus tapak, dia akan menghasilkan apa? Ataupun dia akan Dia membenarkan membolehkan apa? arus bergerak. Arus mana? Arus di mana Arus lagi? tapak bergerak. Yang mana tapak, mana pengumpul lah, saya pun lupa namanya. Yang sekarang yang ini apa? Ini tapak kah? Kejap ya cikgu ya. Tapak yang tengah-tengah sebutan. Yang sini kah tapak? Ya, saya pun lupa namanya. So yang ini yang besar kan, pengumpul. Yang atas tuh itu kolektor, yes, pengumpul atas tuh. Pengumpul lah. Bawah Maksudnya ni pengeluar, emitter. So, maksudnya yang arus mengalir di sini akan menghasilkan arus mengalir di sini kan, itu yang penting kan? Asmizam, betul gak itu? Arus kecil mengalir di sini akan menghasilkan arus yang besar di sini kan, kalau dia sebagai amplifier. Yes, betul. Iya. Oke, bagus. Kemudian satu lagi ialah volta minimum, kamu tahu? Kalau voltan dia terlalu kecil macam diode kan, dia tidak akan berfungsi. Kan? So di sini juga kita akan perlukan satu apa? Volta minimum di sini. Maksudnya kalau V ini terlalu kecil, arus ini tak akan mengalir, so arus yang besar ini pun tak akan mengalir lah kan? Oke kah sampai situ sekarang? Nurashikin, boleh Om sekejap? Shikin, on mic. Oh, macam terkeluar sudah dia. Iya, sorry. Out. Ya. Tinggal Okay, berapa? Muhammad Isyah, dapat kau amat sekejap. Ini biasalah sempurna ni line begini. Tak dapat lah. Tak apa. Okey, Zul Asmizam, teruskan kamu on mic saja. Ini terus bincang di sini. Iya, cikgu. Teruskan. Okey, so sekarang kita ada kebakaran dengan kita mau detect malam. Kan? So ada dua benda yang special ini, thermistor dengan PPC. Boleh kamu ceritakan dua benda ini buat apa? PPC ni cikgu dia pasal
Dia pasal perintah pekat cahaya kan? Mhm. Okey, perintah pekat cahaya ni, LDR ni, uh, dia ni bergantung pada arus tapak lah kan cikgu. Harus tapak nah, pelan-pelan dulu yang PPC itu sendiri. Dia menerima cahaya kan? Ya, Manakala dia menerima thermistor itu, cahaya. thermistor itu Thermistor rasanya pula hmm, thermistor tu akan mengalirkan arus. mengalirkan arus. Okey, sekejap thermistor rasanya dia ataupun kalau PPC perintah peka cahaya kan? Maksudnya dia detect cahaya lah kan, betul? Iya. Okey. Jadi thermistor pula kamu rasa dia detect apa? Dia detik voltan. Hutan no, termometer kan? Suhu lah bahasa sebenarnya. Haba ataupun suhu. Terma. Apa? Suhu. Okey kan? Apa tu? On enggak dia? Halo? Kejap ya cikgu ya. Okey. Hello kelas. Oh, okey. Sila join kelas. Halo, Hasukting boleh on mic sekejap? Ya, cikgu. Okey. So, sekarang kita tengok situasi sekarang kita ialah apa? Kita mau cipta susunan supaya kebakaran akan menyebabkan loceng berbunyi kan? Bila dia gelap, kita akan hidupkan lampu. So, sekarang kita tahu transistor, dia perlukan satu watt minimum berentasi sini, barulah dia terhidup. Sebab barulah ada arus yang kecil mengalir di sini, nah akhirnya arus besar mengalir di sini. Sampai sini okey kan? Oke. Okey, next kita ada dua benda yang special sini. PPC ini dia akan mendetek cahaya, thermistor ini akan detect haba ataupun suhu. Okey, kamu tahu tak apa akan berlaku bila ada cahaya dan ada suhu untuk dua benda ini? Dia akan apa yang meningkat, apa yang menurun? Untuk PPC bila ada cahaya apa akan berlaku? Rintangan akan meningkat. Akan menurun. Bila ada cahaya dia akan meningkatkan Oh my God. ke menurun? Meningkat. Meningkatlah. Kenapa kamu rasa dia meningkat? Apa kamu faham tentang rintangan? Guna perkataan yang semua orang boleh faham. Apa yang berlaku sebenarnya? Dia tambah sesuatu ke? Apabila rintangan rendah, arus boleh mengalir. Okey, tapi bila ada cahaya, kenapa rintangan tinggi? Rendah. Rasa-rasanya rendah. Tadi kamu cakap tinggi. Ya, sorry. Nah, tak apa. Sebab terlupa kan? Ada tak cara, siapa boleh cadangkan cara sebab kedua-duanya pun sama. Iaitu thermistor yang kita guna di Form 5 ini, dia pun sama. Dia bila ada haba, rintangannya menurun. Manakala untuk PPC, bila ada cahaya, rintangannya pun menurun. Bolehkah kita ada cara yang sesuai untuk kami boleh bayangkan walaupun mungkin itu bukan yang sebenar berlaku? Sebab cahaya dan haba itu apa persamaannya? Apa tu cahaya? Apa tu haba? Sejenis apa? Mempunyai suhu. Cahaya dengan haba sejenis apa? Dia panas. Dia terang. Tenaga kan? Okey, bagus. So, kalau kedua-duanya adalah tenaga, bolehkah kita bayangkan PPC bila dia menyerap tenaga kan daripada cahaya, thermistor pun menyerap tenaga. Rasanya apa akan berlaku? Kita ada cahaya, kita haba, kedua-duanya tenaga.
So, bila ada cahaya dan bila ada temistor, benda yang sama berlaku, iaitu rintangannya menurun. Apa logik yang kita mau guna sini supaya kita akan ingat? Kalau kita lupa pun kita boleh rumuskan balik sehingga kita nampak rintangannya menurun. Ada sesiapa ada cadangan? Wan Nohaka baru masuk kah? Boleh on mic sekejap kah? Ya dah, atau ada sesiapa ada cadangan? Kenapa, macam mana kita bayangkan, bila menyerap tenaga, rintangannya menurun? Logik kah kalau kita tengok begitu saja? Ataupun ada langkah-langkah kita boleh fikir? Ya, Raini, teruskan. Kejap ya, Cikgu. Saya pikir dulu. Okey. Ataupun, apakah yang akan menyebabkan rintangan rendah? Apa definisi rintangan? Apa tu A? Kalau definisinya A sama dengan apa? V per I. Jangan siapa balik. Kalau sudah semua. Oh shit. Nak terputus kah? Dah, okey. Tak apa. Ada sesiapa mau mencuba? Memang tinggal berapa orang saja sini kan? Iya. Teruskan. Sekejap. Ya. Siapa boleh on balik mic? Si Raini ke? Saya, Oh, ada Cikgu. baru. Apa sudah tadi soalannya, Cikgu? Okey. Soalannya ialah kita mau cari cara untuk kita ingat selama-lamanya untuk PPC dan temistor bila ada cahaya ataupun temistor bila ada haba rintangannya akan menurun. Kan? Kenapa tadi jawapannya yang pertama kamu akan ingat dia menaik? Adakah sebab kamu nampak rintangan itu sejenis apa? Kalau kita bayangkan cahaya dan haba sebagai tenaga, bila dia menyerap tenaga, rasanya, logiknya, apa akan berubah? Mungkin kita kena formula ini. V sama dengan IR. Ataupun A sama dengan V per I. Bila tenaga meningkat, rasanya yang mana akan terpengaruh? Rintangan. Rintangan. Okey, kenapa? Apa yang kamu faham tentang rintangan? Dia sesuatu apa? Tenaga ke? Geseran ke? Laju ke? Daya ke?
Kalau kita cakap, kamu rasa rintangan ini meningkat ke menurun? Bila ada cahaya dan haba diserap. Menurun. Menurun. Kenapa? Sebab dia lebih apa? Lebih banyak, lebih sikit, lebih senang, lebih susah. Dia perlu terputus. Ya. Itulah cabaran cikgu Roni di Sempurna nih. Kenapa? Hasuktin boleh on sekejap? Ya, cikgu. Oke. Jadi sekarang PPC dan temister dia menyerap haba kan? Kita mau cara mengingat bahawa rintangannya menurun. Boleh kamu cari cara untuk kita ingat? Nah. Apa kamu faham tentang rintangan? Ini. Guna perkataan sendiri, jangan risau. Konduktor. Tak dengar, boleh repeat. Beza keupayaan bahagi arus. Okey, beza keupayaan bahagi arus. Kalau arus, kamu dapat bayangkan dia sebagai apa? Guna perkataan yang mudah. Volten. I. Apa yang kita boleh nampak kalau I? Boleh kamu bayangkan apa yang berlaku? Kalau arus besar maksudnya apa? Kalau arus kecil maksudnya apa? Arus besar maksudnya rendah rintangan. Arus besar rendah rintangan. Arus besar. Okey. Arus besar rintangan rendah. Jadi bagaimana pula rintangan? Rintangan rendah arus besar. Kan? Tapi saya faham sebab kamu boleh tengok hubungannya. Tapi bolehkah kamu bayangkan sesuatu apa berlaku yang paling sedang sebenarnya I? I merujuk kepada apa? Kepada arus. Ya, Azmizan? Air arus kan cikgu? Ya, apa tu I? Air rintangan kah? Oh, A rintangan, ya. I ialah arus. V ialah voltan. Kan? Tapi yang mana paling senang kamu bayangkan sebenarnya apa yang berlaku? Sebab kita mau sekarang, kita boleh bayangkan bila PPC itu menyerap tenaga, kan? So, tenaga itu pergi ke mana dan menyebabkan apa? Kenapa akhirnya rintangannya menurun? Cikgu saya tidak faham. Sekejap, okey. So, sekarang kita mahu tengok, kamu tahu kan yang PPC, bila ada cahaya rintangannya rendah. Iya. Dengan thermistor, bila dia ada haba, rintangannya akan rendah. Kan? Bagaimana kamu Iya, ingat cikgu. benda ini? Bagaimana kita ingat benda ini? Bolehkah kita fikirkan cara supaya kita boleh bayangkan apa berlaku? Kalau kita boleh bayangkan, dan kita boleh ingatlah kan? Kamu rasa apa yang bergerak sebenarnya sekarang dalam lita? I.
Ya, Safina. Ya, teruskan apa itu I? Arus kadar kadar pengaliran cas sensor. Pengaliran cas lah. So ada sesuatu yang bergerak. Apa yang bergerak Ya, itu? Elektron. Elektron, bagus. So I merujuk kepada apa? Ataupun sekurang-kurangnya kamu tahu I tinggi maksudnya apa, I rendah maksudnya apa? I tinggi, rintangan rendah. Sekejap. Kita cakap I itu ada pengaliran cas kan? Kan, kadar pengaliran cas sebenarnya itu dia punya definisi. So kalau I tinggi, apa maksudnya? Apa yang kamu boleh bayangkan dalam lita itu? Kalau I Cepat tinggi ke, maksudnya banyak cas ke, yang mengalir cepat lambat lah. ke apa? Banyak. Lebih. Cepat mengalir, maksudnya banyak cas mengalir lah kan? I tinggi, Iya, Cikgu. maksudnya cas banyak cas mengalir. I rendah, sedikit cas mengalir. Boleh? Iya. Okey, bagus. So, bolehkah kita kaitkan dengan yang ini rasanya? Bila dia ada tenaga, apa rasanya akan terjadi kepada cas iaitu yang mengalir? Sekarang elektrik biasanya adalah elektron. Bila Macam dia mana, ada Cikgu? tenaga, cahaya ataupun haba, elektron kan? Bila ada cahaya, ada haba. Maksudnya dia ada tenaga lah kan? Mungkin dia Iya. menyerap tenaga. Jadi elektron itu akan jadi apa? Mengalir cepat. Mengalir cepat. Okey, lebih kurang begitu. Dia sebenarnya apalah, dia boleh juga. Kalau kamu kata okey dia mengalir cepat, cukup sudah. Sebab maksudnya kita tahu I tinggi kan? I meningkat lah. Bila I meningkat, apa berlaku kepada A kamu mengikut formula ini? Kalau Menurun. I meningkat, kalau Apa I berlaku meningkat kepada A? menurun. Kau Menurun, sangka cikgu bagus. dia Sebab berubah itu silang definisi songsak. A sebenarnya. Okey, bagus. Sebab itu nisbah V per I kan? So kalau I meningkat, I menurun lah. Okey, so Iya. sebenarnya kita boleh tengok begini. Elektron itu dapat tenaga, dia mengalir lebih cepat ataupun dia sebenarnya lebih banyak elektron boleh mengalir. Nah, boleh bergerak bebas lah, lebih kurang begitu. Boleh? Jadi Boleh, kalau kamu cikgu. lupa pun A meningkat ke menurun, kamu bayangkanlah, dia menyerap tenaga, so lebih banyak elektron lah boleh mengalir ataupun dia mengalir dengan lebih cepat. So bila I meningkat, secara definisinya A menurun lah kan? Okey, sampai sini ya? Okey, cikgu. Okey, bagus. So sekarang kita mau gabungkan semua ini untuk menyelesaikan masalah kami tadi, iaitu bab mana dululah? Saya rasa yang malam itu senang sikit. Okey. So kita mula dengan situasi kita ada malam. Maksudnya tiada cahaya dan kita mau berakhir dengan apa? Lampu? Lampu hidup. Okey, bagus. Bagus. Okey, so malam. Lepas tu kita mau lampu hidup. Okey, kita boleh buat dari dua arah pun boleh. Sebelum lampu hidup, maksudnya kita perlu apa? Kita perlu ada sulis. Mengalir melalui mentol. Iya. Ya, Dan kita masih perlu ada ada air arus. yang melalui mentolnya lah kan? Ini. Iya. Okey, bagus. Arus mengalir ini. Okey, so sekarang malam. Kita guna mana? PPC ke thermistor sesuai? Kita guna PPC. PPC, okey, bagus. PPC, okey. So, bila malam maksudnya gelap. Maksudnya gelap. Gelap maksudnya tiada cahaya. Tiada cahaya, jadi A-nya tinggi ke rendah? R-nya tinggi.
Tinggi, bagus. Kalau kamu lupa pun boleh kita buat balik, tengok balik. Sepatutnya bila ada cahaya, A-nya rendah. Sebabnya kenapa? Supaya arus sedang mengalir. Ya, sebab kalau ada cahaya lebih banyak arus, so A-nya rendah kan? Sebaliknya sekarang dia adalah gelap, dia ada cahaya. So kita A-nya adalah tinggi kan? Tinggi. Oke, so sekarang kita tengok masalah kita. Kita mau situasi A tinggi menghasilkan I sini. Kan? Nah, macam mana? Kita mau A tinggi, ataupun kalau kita guna transistor pun, dia akan situasi mana? Katakan saya guna balik simbol, contohnya. Sekejap. Mana yang kertas tadi tu? Adakah? Ya, mana saya guna IC/IB sudah. Lupa sudah. Mana? Sorry ya, tergendala sekejap. Tidak apa cikgu. Okey. Satu. Okey, sementara kamu fikirkan bagaimana kita selesaikan masalah ini. Kita mahu situasi di mana A akan menghidupkan switch kan? Iya. Iya, jadi macam mana? Kita letak transistor. Apalah saya guna simbol dulu. Katakan ini IB, ini IC ya. Mungkin terbalik simbolnya, tak penting sini. So maksudnya kalau saya sini guna, kita tahu sudah tadi untuk transistor bila ada arus IB baru ada arus IC kan? Okey, so katakan IC ini yang hidupkan lampu lah. So maksudnya sebelum itu kita perlukan IB. Bermaksud sebelum itu kita perlukan voltan yang cukup berorientasi transistor ini. Iya, voltan yang Kan? seperti ya cikgu. Okey, bagus. So sekarang kita nampak sudah masalah sampai ke sini saja. Bila dia gelap, dia tiada cahaya, kemudian yang ini V equals to, adakah tu tadi? Yang sekejap lah. Okey, bagaimana kita mau selesaikan masalah ini? Bila gelap, bila terang. Okey. So maksudnya sekarang kita mahu A tinggi akan menyebabkan V tinggi. Bagaimana kita buat yang ini? Kita tengok biasanya bila A tinggi, apa berlaku kepada V? Apa cikgu? Kalau A tinggi, apa berlaku kepada nilai V? V pun jadi tinggi lah. Macam Sebab mana? sebab dia berkadar formulanya. langsung. Okey, tetapi situasinya apa? So contohnya situasinya Lita apa sama-sama. yang paling senang? Okey, Lita yang paling senang ada satu A, ada satu V kan? Ya. Kemudian ada I-nya. Okey, so kalau di sini kita lihat V sama dengan IA, apa berlaku kalau kita tingkatkan A? V pun meningkat, I pun meningkat. Okey, tapi kalau kita guna bateri yang sama? Kan dalam Lita ini kan? Nah, memang betul, V sama IA dia ada 3 benda.
memang kita boleh lihat yang mana meningkat menurun, tapi kamu kena tahu lita yang macam mana. Kan? So contohnya lita ini, bila A meningkat, adakah V meningkat? Liter tu tidak, V menurun. Oke, bagus. So V menurun kan? Masalah di sini. Sekejap. Yang kalau kita guna lita ini dengan bateri kan, ini biasanya bateri kan. So katakan baterinya 1.5 volt. So bila V sama dengan IR, kamu meningkatkan kamu punya R, V di sini tak berubah, kan? Sebab kamu guna bateri yang sama. Karena dalam Iya. situasi ini. Okey. So dalam situasi ini yang akan berlaku adalah bila A meningkat, I akan menurun. Dan tidak mencapai apa yang kita mahu di sini, kan? Iya. Okey, jadi fikir bagaimana kita mahu selesaikan masalah ini. Kita mahu bila A meningkat, V-nya meningkat. Ada siapa lagi ada cadangan? Ataupun kalau kita tengok dia punya formula, memang betul juga kamu cakap, kalau kita tengok secara formula saja, V sama dengan IR apabila A meningkat, V akan meningkat tapi syaratnya apa? Kalau kamu cakap tadi berkadar langsung. Apa Dia akan syaratnya? meningkat kalau dia punya arus pun meningkat. Perlukah arus meningkat? Kalau Ataupun volt, dia, kalau kamu cakap V berkadar langsung dengan A kan? Ini bermaksudnya apa yang tetap? V. Kalau V tetap, masalah kita balik kepada tadi. Bila V tetap, bila A meningkat, I akan menurun. Kan? Oh, iya, Kalau iya. V-nya tetap. Kalau V sama IR, kita mau A meningkat menyebabkan V meningkat. I itu sepatutnya macam mana? I sepatutnya menurun lah. Kalau meningkat menurun? Jadi secara terusnya dia meningkat ke menurun? Kan satu menurun, satu meningkat. Bila kamu darab, meningkat ke menurun. Ataupun apa? Kita mau A meningkat, meningkatkan V meningkat. Apa yang kita boleh cakap tentang I? Apa yang kita mau tentang I ini? Meningkat ke, menurun ke, atau cukup kalau dia tidak berubah? Malar, tak payah berubah cikgu. Malah, okey, bagus. Okey. Sekali lagi ya, kita tengok di mana kita lah. Kita tengok sudah, ini persoalannya. Kita tahu sudah untuk PPC. So, kita guna PPC. Sebab kita tahu untuk PPC, bila malam, gelap, tiada cahaya, dia akan meningkatkan rintangannya. Okey. So, kita mahu ini untuk menghidupkan switchnya, itu kita mahu bahawa akhirnya V yang ini cukup besar. So, oleh itu arus tapak akan mengalir, lepas tu arus pengumpul akan mengalir dan arus pengumpul itu yang akan menghidupkan lampu lah. Okey. So, sekarang kita mahu situasi A meningkat untuk meningkatkan V. Dan kita nampak kita perlu I ini untuk tetap ataupun kekal ataupun sama. Boleh ya sampai sini ya? Okey. So Boleh. bagaimana kita atau kita punya lita supaya ini berlaku? Bilakah ini berlaku? I tetap kekal ataupun sama? Dalam situasi apa? Switch terbuka, tertutup. Switch terbuka, tertutup. Jadi yang di atas ini pun begini juga. Ini pun tertutup juga. I-nya tetap juga. I-nya tetap. Tapi kita mau I-nya tetap walaupun kita tukarkan kita punya A. Soalannya, macam mana kita mengatur lita di mana I-nya tetap ataupun sama? Walaupun A-nya berlainan ataupun dia ada lebih satu A. Pakai lita bersiri. Lita ber?
Bersiri. Oh, Wan No Haikal lah. Oke, oke. Thank you very much. Bagus. Lita bersiri. Very good. Kenapa dalam Lita berseri kamu rasa I-nya sama? Sebab arus mengalir satu putaran, satu arah. Oke, very good. So sekarang bila dia ada dua perintang begini, I-nya adalah tetap melalui satu putaran kan? Oke. Bolehkah kita guna ini untuk apa? Untuk desainnya. Jadi kita akan letak mana? V. A dengan V. Jadi, adakah dia akan mempengaruhi V? Kalau kita tengok rintangan A1, A2. Yang V-nya pula macam mana kalau dalam data sesiri? Adakah dia sama dengan bateri? Ataupun macam mana? Yes, Sama, cikgu. sama cikgu. Oh, sama? Ya, Yang ini dengan ini? V juga? Nah, baru nampak. Muka Zohanism. Maksudnya nilai sini pun V, sini pun V. ya. Oke. Ada pendapat lain? Si Raini? Ataupun Hasuk Teng? Kalau meningkat cikgu, Enggak, V dengan V ini samakah? Iya sama. Contohnya ini 3V. Adakah ini juga 3 volt, ini 3 volt? Oh tidak, tidak cikgu. Tidak kan? Dia hasil tambah tuh sama dengan V yang di bawah. Apa yang sama dengan V di bawah? Hasil tambah 2 volten di atas tuh sama dengan dia punya nilai volten yang sebenar. Oke, thank you. Hasil tambah lah V1. Iya. Boleh saya tahu macam mana kamu fahamkan itu? Kenapa dia begitu? Apa itu V? Volten kan cikgu, jadi 1 liter yang sama kan cikgu. Mhm. Jadi samalah dia punya volten tuh sama dengan itulah. Yalah, dalam otak kamu kan kamu bayangkan otan itu sebagai apa? Daya ke, maksudnya dengan mekanik biasalah, dia dekat dengan apa? Tenaga ke, daya ke? Volten ni tenaga. Tenaga lah. Oke. Ya. Kenapa dah? Oke. Tenaga, so maksudnya lebih kurang apa? V yang dibekalkan bateri itu tenaga, bateri bagi dia tenaga kan? Lepas tu? Iya. Ya, oke. Dia lakukan kerja di rintangan 1 dan 2. Oke. Bagus. Sekejap ya. So, boleh sudah kita desain dia punya Lita? Jadi, sekarang kita perlukan apa? Kita tahu, kita perlukan supaya apabila rintangan berubah, dia mempengaruhi dia punya V kan? So, kita nampak sudah, ini akan berlakulah dalam Lita sesiri kan? Sesiri. Oke. So, kalau kita letak 2 perintang secara sesiri, A2, so katakan ini A1. Bateri kita nak mau letak di mana? Kita sebelah sini ya. Oke. So, dia ada 2 voltan. V1, V2. Oke. Bolehkah kita senaraikan apa yang berlaku untuk setiap case di mana A2 meningkat, A2 menurun, A1 meningkat, A1 menurun. Oke, satu persatu. Yang pertama, bila A2 meningkat, apa akan berlaku kepada V2?
V2 akan V2 tidak berubah. Tidak berubah. Kenapa? Sekejap. Ya, ini situasi apa? Situasi sesiri kan? Iya. Bila dia sesiri, maksudnya kita ada V sama dengan IA kan? Betul kan? Ya. Oke. So, bila A2 meningkat, I-nya masih sama di antara A1 dengan A2 kan? Ya, cikgu. Oke, so boleh kamu nampak V2 akan meningkat ke menurun. V2 akan Kamu tengok formula saja. V sama IA. Meningkat. meningkat. Sebab kamu tengok V sama dengan IA. I-nya sama antara kedua-duanya. Dapat? Nampak dia meningkat? Nampak, cikgu. Dapat. Dapatlah? Okey, bagus. Okay. So, yang kedua, A2 menurun. Siapa mau cuba? Kami tinggal 4 orang kan? Satu orang satulah. Okey, hashtag yang kedua. Bila A2 menurun, apa berlaku kepada V2? Kekal. Meningkat ke menurun? Sorry, tak dengar. Dengar ke suara ni? Okay. Apa Ya, kalau ya. yang A2 sama juga kan? So, dia V2 menurun lah kan? Ya, ya, cikgu menurun. Okey. Untuk A1, Raini, apa yang kita boleh simpulkan sama ada V2 ke V1? V1 dia meningkat juga. Meningkat, bagus. Bila V1 meningkat, bolehkah kamu buat kesimpulan tentang V2? V2 saya rasa meningkat juga. Meningkat juga. Macam mana kamu tampak dia meningkat? Sebab R2 meningkat. Dapat yang case ini? A1. Oh, sorry. 4 case ada di sini. Bukan bersambung. Maksudnya, kalau sudah ada awalnya A1, A2, kemudian kita meningkatkan A2 tanpa mengubah A1, kita akan dapati V2 meningkat. Okey kah yang pertama? Setuju kah? Oke, saya setuju. Okey. So C ini kita tukarkan A1 saja. A2 tetap. Okey. So bila A1 meningkat, V1 meningkatlah kan? Itu semua setuju kan? Okey. Bagaimana pula dengan V2? Teruskan lah ini. Rasanya meningkat ke menurun? V2 tu menurun. Kenapa? Macam mana kamu tengok? Saya rasa sebab rintangan 2 tu tidak Tidak berubah? Iya. Jadi kenapa dia perlu menurun? Nah, fikir. Sekarang A1 meningkat, menyebabkan V1 meningkat. Apa kaitan pula dengan V2? Sedangkan A2 tetap. V2 tetaplah, cikgu. Macam tetap kan? Ya. Tetapi ingat balik yang selari itu. Itu untuk litas selari dengan sesiri. Yang penting bukan saja formula, kamu kena faham konsepnya kan? Apa dua konsep penting di sini? Tadi sudah kamu nampak sudah sebenarnya. Dia I-nya sama kan? Sebab dia satu lita kan? Okey, bagus. Kemudian yang V itu, kamu kena jumlahkan kan? Ya. Baru dapat V yang besar kan? Sebab dia itu tenaga kan? Okey, so kamu tengok balik. Adakah kaitan V1 dengan V2? Ada. Ya, sebab ini adalah lita sesiri. Tenaga yang dibekalkan oleh bateri ini
Ya kena digunakan di atas, V1 digunakan di bawah, V2 kan? Ya cikgu, iya. Jadi, nah ini V2 meningkat ke menurun? Meningkat. V1 meningkat, V2 akan Meningkat juga. meningkat juga. Sekejap, apa hubungan V1, V2 dengan V yang dibekalkan bateri? Apa hubungannya? Nilainya sama ataupun perlu jumlahkan baru sama dengan V? Perlu jumlahkan. Perlu jumlahkan. Kenapa perlu jumlahkan? Supaya dapat jumlah keseluruhan voltan. Nah, itulah kita nampak bezanya kan. Bila kamu dapat bayangkan sedikit, macam tadi Suan Asminza, kamu nampak dia sebagai tenaga kan, sedikit kan volt kan. Ya. Nah, itu kamu senang nampak, oh tenaga tambah tenaga sama dengan jumlah tenaga. Nampak kan? Nah, tetapi kalau kita hanya bergantung kepada formula, kita tak nampak apa dia, memang kadang-kadang kita akan terlupa. Kan ini? Iya, cikgu. Okey, bagus. Okey, kita pergi pula kalau parallel pula. Sama tes kamu. Kalau parallel pula, apakah konsep yang penting? Apa yang sama? Apa yang perlu dijumlahkan? Dan kenapa? Apa yang sama kalau begini? Kalau dia selari. Yang sama dia punya rintangan. Tidak, saya letak dua rintangan berlainan. Oh, yang sama dia punya voltan lah, cikgu, tenaga. Kenapa? Macam mana bayangkan? Sebab ini terselari kan, cikgu? Apa tu? Ini dia terselari kan? Selari. Jadi, kenapa selari dia akan sama? Adakah yang sama? V-nya sama. Kenapa? Bagaimana kamu bayangkan? Voltanya sama. Sebab satu Swiss. Ya kan, tak bah? Satu Swiss. Ini pun satu Swiss juga. Ditambah kah, cikgu? V-nya? Iya, V-nya ditambah kah, cikgu? Baru. So, kalau sini 3V, sini berapa V, sini berapa V? 3 juga? Ataupun 1-2, 2-1? Ataupun kita tengok yang senang sikit. Yang senang sikit ialah arus kan? Sebab arus kamu boleh nampak sesuatu bergerak. Arusnya macam mana? Sama ke perlu ditambah? Okay. Ditambah. Kenapa? Dua wayar yang berlainan. Dua wayar berlainan. So, sini I1. Sini I2. Begitu? Ya, betul. Lepas tu di sini dia bergabung balik jadi balik I. Ataupun I berpecah ke sini balik I. Okey. Okey. Ini setuju. Okey. Untuk voltan. Sekejap kamu. Definisi V kamu tahukah? Selain kamu tenaga, dia tenaga apa? Dia ada sedikit lagi. Tenaga apa? Bukan tenaga saja kan? Keupayaan. Lepas tu apa definisinya? Tenaga ataupun kerja per apa? Tenaga per saat ke? Tenaga per kerja per saat ke? Kerja per meter ke? Kerja per apa? Apa sudah definisi? Ya sebenarnya tenaga per cas, per unit cas lah sebenarnya kan? Sebab kalau tenaga per masa tu kuasa kan? Kenapa? Ya ini, kalau saya sendiri, saya lebih suka tengok, bayangkan ini bateri kan? Bateri dia membekalkan V, maksudnya dia membekalkan tenaga yang tetap untuk setiap cas yang mengalir keluar dari dia.
So, untuk cerita selari, selain daripada kamu tengok begini, kamu boleh juga bayangkan dia begini. Bila dia ada satu lita A1 kan, dia sudah ada arus. Oke, sebab bateri itu membekalkan. Bateri saya terbalik. Oke. Apa akan berlaku kalau saya tambahkan satu lagi wire di sini? Rasanya, apa akan bertambah atau akan berkurang? Arus akan berkurang lah cikgu. Arus berkurang berbanding dengan sebelum kamu tambah. Iya, sebab terpaksa berkongsi. Oke, bagus. Itu yang kesilapan biasa itu. Sebab maksudnya kamu rasa arus keluar dari bateri itu adalah tetaplah. Bila kamu nampak bateri kan, biasanya kita kan ada bateri. Dia tulis sana 1.5 volt. Rasanya apa yang tetap di situ? Kuasa. V ke I ke A? Tapi volt kan? Kalau yang benda elektrik biasanya watt kan? Nah, itu kuasa. Tapi dia tulis sana 1.5 volt kan? Kuasa Tenaganya maksudnya lah. tenaga tenaga, tapi dia betul tenaga. Tapi tenaga per apa? Dia bukan tenaga per, kalau kamu kata kuasa, maksudnya apa? Kuasanya tetap dari Dia bateri. tenaga per cas. Nah, tenaga per cas, per unit cas kan? Maksudnya dia akan bagi setiap elektron yang keluar tenaga yang sama. Lebih kurang begitu. Boleh? Boleh cikgu. Oh, maksudnya dia tidak tetap lah ni tenaganya. Tenaga tetap apa maksudnya? Yang Maksud kamu tenaga per saat kah? Itu sudah kuasa kan? Yang cikgu cakap tadi kesilapan biasa tu. Yang ialah kamu rasa arus yang keluar dari sini adalah tetap dan bergantung hanya kepada bateri. Begitu kan cikgu, endakkah? Macam kan? Sebab kita belajar arus dari tingkatan 3 pun kita arus elektrik kan. Okey. Tapi itulah, kamu tengok bateri dia bukan label dengan I, dia label dengan V. Kan? Dia label dengan V. Yang sumber elektrik di plug itu pun dia label dengan V, dia bukan label dengan I. Kan? Bermaksud, kalau kita tengok balik okey, tak apa. Nanti kita akan nampaklah, memang agak susah kalau kamu tak nampak apa itu V, apa itu A, apa itu I kan. Terpaksa kami bergantung kepada formula. Sedangkan kita tak mendapat konsepnya sudah. Itu biasa. Saya pun sampai sekarang pun baru saya boleh terangkan sedikit. Dulu pun saya guna formula. Okey, so kamu tengok di sini ya. Yang penting bila bateri kita nampak V-nya tetap. Bermaksud apa? Dia bekalkan tenaga tetap secharge lah per unit charge lah kan. Okey. Lepas itu, I ini akan bergantung kepada apa? Selain daripada V. Ataupun kita guna apa? Kalau kita guna bateri yang kecil itu, macam mana kita menghasilkan arus yang besar, arus yang kecil? Tenaga tetap per unit charge. Itu mungkin tak apa. Okey. Kita balik kepada sini ya. Bolehkah sekarang kamu anggap dulu memang V ini yang tetap untuk bateri dan juga untuk kalau kita guna sumber tenaga biasa dari plug pun V-nya yang tetap kan? Bolehkah kita anggap ini dulu? Boleh cikgu, boleh. Boleh ya? Okey. So kamu bayangkan bila kita ada bateri di sini, bateri ini membekalkan I satu, sebenarnya dia hanya bergantung kepada A1 kan. Untuk lita ini, dia ada V-nya, dia ada A-nya, oleh itu adalah I-nya. Boleh?
Oke. So apa berlaku kalau kamu tambah lagi satu lita di sini? Adakah dia akan mempengaruhi I1? I-nya terbahagi. Macam terbahagi kan? Kalau kita anggap bahawa I dari bateri adalah tetap. Nampak kan? Sedangkan yang berlaku adalah V-nya adalah tetap. Maksudnya bateri ini dia akan ataupun kita sekejap. Kalau kita bandingkan yang apa dulu ah? Sorry ya, ini saya mau kaji lagi sedikit. Kalau ada 2 liter dengan V yang sama. Contohnya 1.5 volt, 1.5 volt. Atau guna okey, A berapa? 1. A sama dengan 1 ohm. A sama dengan 2 ohm. Apa yang kamu faham berlaku di sini? Apa bezanya? Rintak dia punya jumlah ohm. Jumlah ohm lebih tinggi. Okey, so I-nya? I-nya sini 1.5 ampere. Sini 0.75 ampere. Kenapa saya guna nombor? Susah dikira. 6 lah. Sini 6 ampere. Sini 3 ampere. Okey, jadi apa beza dua di sini? Yang 2 ohm itu rintangannya lebih tinggi, arusnya lebih kecil. Maksudnya apa? Dapatkah kamu bayangkan apa berlaku? Rani coba. Apa berlaku di sini sebenarnya? Apa yang kamu nampak lebih besar, apa lebih kecil? Ohm tuh yang besar, arusnya kecil, lepas tuh voltannya sama. Okey. Itu nilainya kan? Tapi boleh apa yang berlaku sebenarnya di situ? Apa yang bergerak? Lebih banyak bergerak ke, lebih lambat ke? Lebih lambat, Yang lebih cepat. Yang kiri cikgu dia lebih cepat bergerak. lebih cepat dan lebih banyak arus bergerak lah. Iya. Sebab rintangannya kecil. Rintangannya kecil, arusnya banyak. Iya. Arusnya banyak untuk V yang sama. Iya. So, kalau rintangan tinggi pula? Rintangan tinggi, arusnya kurang lah. Arusnya kurang. So, kamu tengok di sini, adakah arus yang keluar dari bateri, adakah dia tetap? Tidak tetap. Tidak. Dia tetap kan ini, nampak kan? Dia bergantung kepada lita itu berapa rintangan dia kan? Ya, boleh. Okay. Sebab bateri membekalkan V yang tetap. Kenapa begitu? Kamu sudah belajar elektrokimia kah? Sudah kan? Elektrokimia Kalau dulu. elektrokimia belum. Nantilah kamu kaitkan dengan kimia. Sebab untuk bateri biasa dia memang guna bahan kimia kan? Bahan kimia dia menghasilkan V yang tetap. Bergantung kepada bahan kimianya. Manakala kalau sumber elektrik di itu, kita yang tetapkan dia punya V supaya dia tetap. Kalau tidak rosak kami punya alat. Okey, tapi yang penting di sini, kamu nampak I-nya bergantung kepada litanya kan? V yang kena tetap di bateri. Okey. So, bagi saya lebih suka faham lita selari sebagai begini.
Yaitu kita sudah ada satu lita yang asal, I1. Oke. Arusnya mengalir bergantung kepada A1 sebab dia satu lita. Oke. Bila kita tambah satu lita lagi ini, maksudnya ada lagi arus yang mengalir di atas. Nampak? Tapi dia mendapat tenaga yang sama dari bateri. Oke. So, bermaksud lita atas tidak akan mempengaruhi lita di bawah. Boleh kamu bayangkan begini? Atau kamu guna satu bateri, kamu bayangkan kamu sambung satu wire begini, lepas itu sambung lagi satu wire begini, lepas itu sambung lagi satu wire begini. Rasanya apa kamu berlaku? Setiap wire akan ada arusnya kan? Iya, ada Nah, arus. mengalir arusnya. Nah, dan tidak bergantung kepada arus wire-wire lain. Ya, cikgu. Oke. So hanya di sini bila dia begini, akhirnya kalau kita susun balik ke begini, dapatlah air yang besar kan? Ya. Nah, tetapi I1 dan I2 masih lagi bergantung kepada lita dia sendiri. Dalam arti kata lain, V-nya semua adalah sama. Oke. Oke, cikgu. So maksudnya kalau selari, kamu bayangkan begini, setiap lita dia mendapat V yang sama lah. So I-nya berlainan, tetapi I di sini boleh dijumlahkan. Oke. Kenapa kita jauh sudah? Dari mana kita? Sini kan? Oke. Oke, sebalik kepada soalan tadi. Kita nampak sudah sebab situasinya adalah kita mau A tinggi menyebabkan V tinggi. Kalau kita tengok formula, kita tahu kita perlu kekalkan I. So kita tahu kita guna selari. So sini I sama. Dan ini V perlu ditambahkan, V perlu dijumlahkan. Manakala untuk selari, yang penting ialah kita tahu V pula ada sama. Nah, I macam ini perlu dijumlahkan lah. I jumlahkan. Ini V jumlahkan. Oke. So, balik kepada ini. Ialah bila A1 yang berubah, A2 tetap. Kita tahu V1 meningkat. Kan? Sebab V sama IA, I sini tetap. Apa berlaku kepada V2? Sini adalah sesiri. So, kita tahu V ini akan dijumlahkan. So, bermaksud kalau kita tulis saja di sini, apakah hubungan V1, V2 dengan V? Hasil tambahnya adalah sama. Hasil tambahnya Sama. ialah V. So, maksudnya V1 tambah V2 sama dengan V. Oleh itu, bila V1 meningkat, V2 akan menurun. menurun. Oke, Raine. Oke, Cikgu. Oke, next yang last. Hasukting dapat on mic kah? Dapat, Cikgu. Oke, terangkan yang keempat. V1 menurun, Oke. Lepas tu, V2 meningkat. V2 meningkat. Oke, bagus. Siap ya. So, kita guna semua ini. Terus guna semua ini. Sekarang, kita mau cipta kami punya lita sudah. So, di mana kita mau letak kami punya transistor? Yang penting tadi, yang penting tadi kita perlukan satu V yang cukup merentasi transistor di bawah untuk menghidupkan switch supaya ada IB. IB akan menghasilkan IC kan? So, di mana kita mau letak kami punya perintah? Kenapa saya cakap perintah? Transistor. Sini lah kan? Supaya di sini dia akan mengalami yang V2 ini. Baru jalan. Oke, so bila kita letak di sini, dia akan mengalami V2 kan untuk yang di situ. Oke. So, sudah capai apa yang kita mau? Ya. Kita mau
Bila ini, oke sekejap. Kemudian, bagaimana pula apa? Apa yang kita mau dia bertindak balas? Apa cikgu? Maksudnya? Apa yang kita mau? Kita mau bila dia gelap, lampu yang hidup. So, lampu letak di mana? Lampu dekat situ atas dekat litar pengumpul. Supaya dia dapat lebih kurang dia mau V apa rasanya? Mau V1, V2 ke terus V? Dia mau V. Supaya dia dapat V yang besar kan? Dia Dia mau mau V. V kan? So, letak sini lah kan? Sini lah mentornya. Ya cikgu. Lebih kurang macam kalau kita di sini kita tambah pula ini. Oke, ini testing ya. Bila A1 dengan A2 meningkat ke menurun, apa berlaku kepada V yang merentasi A3? Berubah ke tidak? Dalam setiap kes ini. Apa akan berlaku kepada kalau saya guna V3 lah? Katakan sini V3. Adakah V3 akan meningkat ke menurun dalam Sama. setiap kes? Tidak cikgu. Sama lah. Bagus. Kenapa dia sama? Sebab 1 liter. Sebab V3 dengan V ini, dengan baterinya Sama. selari kan? Selari ya, selari. Nah, selari. Oke, mau nampak konsepnya penting itu. Oke, so mental letak di sana. Oke, kalau kita tengok, sudahkah selesai masalahnya? So, yang pertama kita mau apa? Yang pertama kita mau malam. Ataupun gelap lah kan. Kita mau gelap. Lepas tu lampu. Oke, so bila gelap. A meningkatkan. Ya, untuk PPC. meningkat. PPC A meningkat. So kita letak dia di mana? Di A1 ke A2? R2. A2 sebab kita mahu apa? Sebab kita mau di R1 cikgu, R1. Kita mahu, kita rujuk balik, kita mahu A dia meningkat akan menyebabkan V meningkat. Kan? Itu yang kita mahu kan? Sekejap lah. Apa saya tulis lagi? Oke, so kita lengkapkan sini je. Saya tulis lagi. Oke. So, situasi mana yang kita mau? Kita pilih A, B, C ke D? Kita akan pilih voltage meningkat. Kita akan pilih C. Ya kah? Ya. Sekejap. A1 meningkat. Bukan. Jadi menurun. Kita akan pilih E cikgu. Sebab kita mau V2 kan? Sebab kita susun supaya V2 yang merentasi ya di sini, tapak di sini. Kalau C, A meningkat menyebabkan VI meningkat, V2 menurun. Kita mau E cikgu. Menurun. E lah kan? Iya, E. Oke, semua setuju? Ada bantahan? Tiada cikgu, setuju. Tiada. Oke, bagus. So, soalan yang kedua. Kamu yang apa? Kamu terangkan awal sampai akhir. Kalau dapat maksudnya berjaya. Yaitu kita mau apa? Bila kebakaran. Lepas tu dia mau loceng, berbunyi. Saya kecilkan sikit. Oke. Sama ke ataupun ada benda yang berubah? Cuba dulu ataupun guna kertas dulu, coba dulu. Nangka mana yang perlu kita ubah? Atau susunan ke perlu kita ubah ataupun sama saja? Kalau kebakaran rintangannya rendah cikgu.
Pelan-pelan. Kalau ada kebakaran, Oh, ada dia kebakaran. ada apa? Dia ada Dia ada haba, haba. kan? Dia ada haba. Okay, haba. Walaupun ini tidak perlu lah. Ini langkah-langkah untuk kita ingat macam mana termister apa. Bila ada haba, lebih banyak elektron. Oleh itu air lebih tinggi. Oleh itu rintangannya lebih rendah. Okey, Iya. cantik. Okey, so bila ada kebakaran, rintangannya rendah. Tinggi ke rendah? Re- Rendah? Rendah, cikgu. Rendah. Okey. Jadi, yang lain sama kah? Ya, cikgu. Okey. Jadi kalau rintangan rendah, voltanya pun rendah. Kalau kita guna situasi yang sama, kan? Tapi kita mahu bila ada kebakaran, kita mau loceng berbunyi. Ya. Nah, so kalau kita guna balik situasi susunan tadi, bila ada kebakaran, kalau kamu letak termister di A2, rintangan merendah, ikutnya V akan rendah, so dia tak akan turn on, so tiada loceng, semua orang mati. Sini tiada beza kan? Ini V tapak lah kan, V2 tapak. Kita masih mau situasi di mana apa yang berlaku akan menyebabkan V2 meningkat mencapai minimum supaya dia menghidupkan yang sebelah di bawah ini. Lepas tu dia akan menghidupkan ini. Nah, konsepnya sama. Kan? Tapi sekarang yang berbezanya ialah kita perlu V2 meningkat apabila A-nya rendah. Kan? So, apa yang perlu kita ubah? Kita akan letak dekat R1. Dia nih. Jadi ABC ke D? Dia C. A, B, C, D. Setuju semua? Ini setuju? Kita mau V1. Nah, perlahan-lahan. Kamu tengok setiap stepnya perlahan-lahan. Bila ada kebakaran, bila ada haba, A-nya menurun. So, kamu letak dia di A1 ke A2? Kita letak di R1. So, bila kita letak di A1, bila ada kebakaran, A ini akan menurun. Menyebabkan V ini akan menurun. Menyebabkan V2 akan meningkat. Itu Jadi dadu D. D. Iya. Tapi memang yang ini kamu tak akan ada kan. So kamu kena, yang penting kamu tahu langkah-langkahnya. Okey, so ini D lah, guna D. Bagus. Kan? Sebab kalau kamu faham, maksud saya yang ini, gambar raja ini, dalam otak kamu sudah kan? Kalau tak dapat pun kamu tulis, kamu tengok perlahan, kamu boleh dapatkan langkah yang betul. Kan? Tapi jangan terlalu cepat. Kamu tengok perlahan-lahan langkahnya. Sebab kalau kamu tengok VR saja tak boleh. Kamu mesti tahu juga mana atas, mana bawah dan sebagainya kan? Okey kah? Okey, cikgu. Iya, Oh. faham. Okey, sekejap. Last soalan saya ini. Dulu pun saya, apa sebenarnya beza situasi A dan B? Kenapa macam sama je? Tapi kenapa Beza, berbeza? cikgu. Apa yang bezanya? Cahaya, tenaga, haba tenaga, hidup lampu, loceng. Apa yang bezanya? Rintangan. Situasinya apa? Rintangan. Kenapa ini tinggi, ini rendah? Adakah sebab PPC dengan termister berlainan? Tengok balik tadi. Sebab elektron. Pasal elektron, cikgu. So sifatnya sama ke berlainan? Sifatnya PPC sama dengan lah. termister. Sama kan? Ha-ha. So apa yang menyebabkan dia berbeza? Dua situasi ni. Ya macam sama je kan, cahaya, haba benda yang sama. Kenapa ini kena terbalikkan? Kedudukannya. Ya, kita kena tukar kedudukannya. Disebabkan apa? Sebab perbezaan arus di lain tempat tu lain arusnya, lain dia punya voltan. Jadi di mana main pointnya?
Sebab kalau kamu boleh tahu di mana main point-nya, kamu tak perlu ingat banyak benda kan. Kamu tengok point ini semua sama kan. Hanya di sini situasinya A tinggi, A meningkat. Di sini situasinya A-nya menurun. Kenapa ini dua berbeza? Apa yang membuatnya berbeza? Bagaimana kamu mengingat dia berbeza? How about tenaga? Ya, so satu serap cahaya, satu serap haba, kan? Ya. Dua-dua pun rintangannya menurun bila dia serap cahaya dan dia serap haba. Samalah. Nanti kenapa yang beza di situ? Tiada beza. Tiada beza, jadi kenapa dia berbeza? Fikir. Ataupun ada tempat lain yang dia berbeza. Transistor kah? Transistor sama kan? Kita guna transistor yang sama. Hanya Oh, kita tukar, thermistor kita tahu letak di atas lah. Yang PPC kita letak di bawah. Tapi kalau kita fikir betul-betul, macam sama saja. Kenapa dia boleh terbalik? Apa yang menyebabkan dia terbalik sepatutnya saya tanya. Sebab kalau kamu ingat faham apa yang dia terbalik, so bila soalan dia akan tukar kan? Apa yang kamu akan buat jika kita mahu ini begini, ini begitu pula? Sedangkan di sini saya nampak macam sama. Cahaya, suhu, haba, hidupkan lampu, hidupkan loceng. Soalan bonus. Boleh jawab, boleh sudah habis kelas. Voltan kah? Voltan apa? Voltan setiapnya. Setiapnya. Yang maksud kamu beza ABC nanti? Iya, ABCD. Tapi yang ini ABCD ialah kita pilih berdasarkan apa yang kita perlukan kan? Iya. Nampak tak? Nah, situasi yang kita perlu. Yang tadi kita perlukan A meningkat akan menghasilkan V merentasi transistor meningkat. Oleh itu kita pilih A dan itu kita letak dia di A2. Kan? Manakala untuk yang kebakaran, kita perlukan bila A-nya menurun, kita mau V2-nya meningkat. So terpaksalah kita letak dia di A1. Ya, di A1. Kan? Ya. So itu bukan berlaku sebab yang apa? So apa yang menyebabkan dia berbeza dua situasi ini? Arah arus. Arah arus. Arah voltan. I think sama juga. Sebab rintangan tuh dia berkaitan dengan mentol. Mentol yang hujung ini. Mentol hujung. Ya. Rasanya yang penting dia sebagai Swiss kan? Asalkan dia Swiss, dia membenarkan arus yang besar sini mengalir. Arus itu kita boleh guna untuk lampu ke, untuk loceng ke, saya rasa konsepnya sama. Sebab kita mau hidupkan benda itu kan. Kita mau hidupkan litar sebelah sini. Apa yang kita mau bergantunglah. Kamu letak mentol adalah lampu, kamu letak loceng adalah loceng kan. So yang di mana perbezaan yang ketaranya di sini kan. Nampak tak? Sini. Kan? Situasi A-nya akan meningkat, B akan menurun. Apa yang menyebabkan perbezaan di sini? Cikgu ASI lah. ASI. Apa? Apa tak ASI? Aku. Sorry. Kalau saya tak bagi jawaban, suruh kamu fikir 1 hari. Sebab dulu pun saya fikir 2 hari, baru saya dapat. Bila saya belajar itu. Ada baklunya di depan mata kamu sudah, Pak? satu cahaya, satu haba, Kak Cikgu. Oke, satu cahaya, satu haba. Bagus. Dua-dua pun tenaga. Satu cahaya, satu haba. Dan kita nampak tadi, kita sudah setuju dia sama. Ya. Nah, sama. PPC dia serap cahaya, A-nya menurun. Thermistor menyerap haba, dia A-nya menurun. Kan?
Walaupun temisnya sebenarnya dua jenis, tapi untuk sini kita guna yang jenis ini saja. Bila ada haba, A-nya menurun. So, macam sama aja. Sikit lagi. Semua pun sama, ini cahaya, ini haba. Sebab yang cahaya tuh dia mau ada cahaya, lepas tu tutup lampu. Tapi yang haba tuh dia mau ada haba, buka. Sikit lagi. Yang cahaya dia mau apa? Dia mau cahaya. Mau Yang cahaya masa tutup malam. lampu. Ada cahaya tutup lampu. Iya. Tiada cahaya hidup lampu. So sekarang kita mau buat yang hidup lampu kan? Maksudnya di sini, walaupun ini cahaya ini haba, situasi di bawah kita ada haba kan? Ya, Situasi di atas cahaya. Tiada haba. apa Iya. cahaya? Apa cahaya? Ada ke tiada? Tiada. Iya ada. Baca, Cik. Itulah bezanya. Sebab Apa ini dia bezanya? tiada cahaya, ini ada haba. Oh. Nah, baru kamu, oh bagus sudah saya bagi jawaban terus. Mata kamu pikir satu hari. Sebab soalannya dia akan tanya apa nanti? Dia akan tanya contoh yang E nih kan. Sekiranya kita mau switch ini, dia akan hidup sesuatu bila ada lampu. Pernah kan nampak soalan? Nanti kamu akan nampak soalan begitu. So, situasi itu pula kamu akan letak dia di A2 lah. Guna D. Kan? Yang sekarang dia ialah situasinya, ialah dia tiada cahaya. A-nya meningkat. Kita mau dia bertindak balas bila dia tiada cahaya, bukan bila dia ada cahaya. Yang kedua, kita mau dia bertindak balas bila dia ada haba. Itu bezanya. Di depan sini sebenarnya. Sengaja saya tunjukkan di sini. Sini kan yang bezanya. Ini tiada, ini ada. Oke. Faham. So, bagaimana kamu pastikan kamu sendiri betul-betul faham ini? Tengok balik buku kah? Satu lah, ialah kamu ulang kaji, kamu tengok, baca balik dengan pemahaman kamu. Tapi paling bagus ialah apa? Buat latihan. Latihan yang macam mana? Soalan kebat. Soalan kebat. Sebelum soalan kebat lagi. Bagaimana kamu pastikan kamu faham semua ini dari awal sampai akhir tadi? Basic. Yalah, macam mana kamu pastikan kamu faham? Semula. Apa semula? Fahamkan formula. Fahamkan formula semula. Yalah, macam mana kamu mau fahamkan formula? Ataupun kita spesifik sikit lah. Bagaimana kamu pastikan kamu boleh selama-lamanya buat yang langkah yang penting ini? Ini kan? Meningkat, menurun itu. Baca balik. Kami tulis dulu. Iya, bagus. Kamu tulis balik, kamu tutup semua buku, kamu ambil saja kertas putih, kamu tulis dari awal sampai akhir. Paham kan? Kamu ambil saja kertas putih, kamu tulis saja dari awal sampai akhirnya. Dan kamu terangkan dengan diri sendiri, ini begini, ini meningkat, ini menurun, ini meningkat, ini menurun, oleh itu ini letak sini, begitu. Kan? Ataupun, tapi sekarang susah lah kan berjumpa kawan kan. Kalau boleh kamu coba terangkan dengan kawan, dari awal sampai akhir. Oke. Oke, cikgu. Ada apa-apa soalan lagi tentang yang transistor ini? Tiada, Yang recording ini cikgu. nanti saya akan save juga, saya akan kongsi dengan cikgu kamu. Untuk soal bagian ini ada apa lagi? Tiada, cikgu. Lost connection. Masih ada? Oke. Kita record. Tak apa. Oke. Sekejap. Jadi ada soalan lagi untuk bagiannya? Saya tiada. Tiada. Tetapi oke, untuk yang seterusnya, mungkin saya 5 minit lah, saya mau kaji sedikit lagi. Nampak tak tadi ada masalah sedikit V, I, R dengan P, power.
terutamanya A lah. Dalam minda kamu, saya mau tahu saja, sekarang bukan kelas sudah, saya mau tahu saja setakat ini, bagaimana kamu bayangkan apa itu A dalam minda kamu, selain dari mengikut formula? R, rintangan. Ya, apa dia? Huruf Kalau R kamu depannya. disuruh kamu terangkan dengan pelajar SK ke budak-budak ke, takkanlah mau beritahu dia, oh A ini ohm, itu unit kan? Tapi apa dia? Nah, apa yang dia buat? Macam mana cikgu? Yalah, kalau saya suruh kamu terangkan apa tuh rintangan? Apa Tenaga semua cakap oh, tenaga apa? yang diserap. Tenaga yang diserap. Oke, tenaga yang diserap. Oke, ada lagi? Tenaga yang diserap. Kalau tenaga yang diserap, situasi yang paling mudah, bagaimana kamu terangkan apa tuh? Kita tengok kalau A yang tinggi dengan ini bateri ini. Bateri yang sama, rintangan yang berlainan. Bolehkah kita justify dengan guna tenaga yang diserap? Apa akan berlaku di sini? V yang sama, A tinggi dengan A rendah. Apa yang akan berbeza? Pergerakan arus. Arus berapa? Arusnya itu meningkat, yang sebelah itu menurun. Maksudnya nilainya lah kan? Iya. Nilainya besar dan kecil. Nilainya besar dan kecil. So, sini I besar. Sini I kecil. Terbalik. Terbalik cikgu. Iya, sorry ya. Tua sudah cikgu nih. Tidak lah. Oke. Kamu tengok balik yang ini. Ngam kah? Tidak. Kalau A dia tenaga yang diserap lebih tinggi, oleh itu I-nya lebih sedikit. Manakala A-nya kecil, I-nya besar. Tenaga yang diserap. Tenaga yang diserap. Logik kah kalau kita guna ini? I have no idea. You have no idea. Bila dia serap tak? Si Raini kan yang cadangkan ini. Oke. Maksudnya, satu benda. Maksudnya yang arus, Raini ya. Yang arus sebelum mengalir perintang dengan selepas mengalir perintang. Adakah dia bertambah ataupun berkurang? Yang arusnya. Kalau Berkurang. kita macam berkurang. Maksudnya I sini lebih kecil daripada I yang di atas. Iya. Iya kan? Oke. Oke. Jangan risau, sekarang saya mau kaji saja dulu. Nanti kita akan buat kelas lagi untuk ini ya. Oke, ada cadangan lain lagi untuk A? Berkurang. Atau V ataupun I? Apa soal hari itu kita tanya mereka? Yang power kan? Yang power kan? Yang meningkat menurun bila A menurun. Oke. Sekejap. Saya mau kamu jawab saja. Rasanya, bila dalam 1 liter dengan sel yang tetap A, V tetap lah. Bila kita meningkatkan A, apa berlaku kepada power?
Oke, saya mau jawaban Zulkifli meningkat ke menurun. Bila A meningkat, apa berlaku kepada power? Power Saya meningkat ke menurun. menurun? Menurun. Menurun. Sira ini rasanya saja meningkat ke menurun. Yang power kah cikgu? Ya, bila kita meningkatkan resistance, powernya meningkat ke menurun. Rasa-rasa saja. Kamu Meningkat. rasa meningkat, meningkatlah. Oke, Hasukting kamu rasa dia meningkat ke menurun? Meningkat. Meningkatlah. Oke. Kalau nak guna formula, kamu akan guna formula mana? Meningkat, menurun. Peer. Sekejap. Meningkat. Kamu rasa dia meningkat. Hasukting boleh berikan sebab kenapa kamu rasa dia meningkat? Kamu dapat bayangkan apa? Kenapa kamu rasa dia meningkat? Lebih. Sebab R-nya meningkat. So, terus powernya meningkat. Pengaliran elektrik bertambah. Bertambah. Maksudnya kamu rasa I akan meningkat. Kamu kata pengaliran elektrik meningkat. Oke. Meningkat. Oleh itu, lebih banyak kuasa lah. Oke, Aura ini yang kedua. Kenapa kamu rasa dia meningkat? Sama juga dengan si Hasukting punya. Sebab dia punya rintangan besar. Jadi bila rintangannya besar, aliran elektrik tu bertambah lah. Ya, ini yang saya. Bertambah apa? Maksudnya lebih banyak ataupun lebih tenaga banyak? Lebih banyak? Iya, lebih banyak. Oh, lebih banyak. Bila A meningkat? Bila rintangan meningkat, aliran bertambah. Elektrik bertambah. Oke. Asmizam, last. Bagi justifikasi kamu. Saya daripada rumus P sama dengan I per R. P kah? Iya, P. Sama dengan? I per R. I per A. Power? Iya. Oh, oke. Jadi kalau bila rintangan meningkat, power menurun. Rintangan meningkat, power menurun. Mereka tersongsang. Ya, betul. Kalau formula kamu betul. Masalah formula kamu salah. Oh. Power yang formula mana yang paling logik untuk kamu? Dia ada 3. VI, I square A, dengan V square per A. I Yang square mana R. paling logik? Yang mana paling logik untuk kamu? Nampak? I square R. I square A. Bila I square A, kamu dapat bayangkan apa? Lebih banyak I. Iya, I lebih banyak. Harus lebih banyak. Oh, Hasukting dengan Raini kamu nampak yang ini kah? A meningkat, so I dia ini meningkat. Bukan? Adakah formula ini yang menerangkan begini? Lebih kurang begitulah kan? Iya, cikgu. Oke. Sebab yang ini kamu belajar dalam yang apa kan? Yang penghantaran elektrik melalui voltan tinggi kan? Mungkin ini. Oke. Oke, saya sampai sini dulu. Ada apa-apa lagi? Ya ini belum Ya ini saya hanya mau kaji saja pemahaman kamu. Nanti kita akan pikirkan macam mana lagi ya. Oke, tapi yang di depan itu kamu tengok baliklah apa yang di dalam buku. Kamu nampak adakah ini membantu kamu memahami? Kalau yang cadangan saya begitulah. Kalau kamu mau betul-betul fahamkan semua ini, paling bagus kamu ambil kertas putih, kamu coba jelaskan dengan kawan kamu. Kalau kamu boleh jelaskan sampai mereka faham, maksudnya kamu pun sangat faham sudah. Kan?
Ya, cikgu. Oke, so sampai sini dulu. Saya stop recording dulu.